Dia tak ada, Tarjo. Mana dia pergi? Takutlah tu. Ha, ni dia. Ada apa ni, Wak? Engkau kalau tak suka aku, kau jangan nak lepaskan pada cucu aku, tahu tak? Wak cakap apa ni? Kau dah aniaya cucu aku. Dia curi buah rambutan saya. Curi? Cucu aku tak pernah mencuri, tahu. Kalau bukan curi, apa nama dia? Kalau ya pun, kenapa kau tak boleh tunggu sampai dia turun pelan-pelan? Ha? Ini tak kau perambat dia sampai luka? Bila masa saya perambat dia? Saya cuma tegur je. Kalau pokok ni Wak yang punya, mesti Wak pun akan tegur dia, kan? Kau tahu tak? Kaki dia dah luka, tahu. Tegur apa macam tu? Itu dolat namanya. Nakal sangat. Cikgu apa macam ni? Ha? Kalau dengan budak-budak pun kau tak boleh cakap baik-baik? Jadi Wak nak saya buat apa? Ha? Putar balik masa, jadi saya boleh cakap lembut-lembut dengan dia, macam gitu? Kau jangan kurang hajar tau, Wak tu yang sepatutnya putar balik masa. Dekat mana tumpahnya kuah kalau tak kena nasi? Ha? Kalau Datuk tak jadi pembunuh, cucu tak akan jadi pencuri lah. Apa kau cakap? Ha? Jangan! Sebenarnya Hilmi tak salah. Yaya yang salah. Yaya? Apa Yaya buat? Yaya yang suruh Hilmi ambil buah tu. Ha? Kau dengar? Anak kau sendiri yang buat hal. Sekarang aku nak kau bayar ganti rugi duit ubatku. Buat apa? Wak boleh ganti? Buah pokok saya yang kena petik? Ha? Dahan saya yang hilang? Sudahlah! Hei! Dahlah, Tarjo. Nanti aku bayar ganti rugi duit kau tu. Tak apa, Mak. Biar saya yang bayar. Wak, bagi tahu berapa. Saya bayar. Tak payahlah. Heran sangat duit dia tu. Aku tak faham betul dengan kau ni, Lami. Ha? Hari tu jatuh daripada basikal. Kali ini jatuh daripada pokok. Esok-esok jatuh daripada apa? Ha? Hilmi tak sengaja. Itu dia. Itu dia. Tak sengaja, tak sengaja, tak sengaja. Bila dah buat salah, itu je lah jawapan dia. Sudahlah, kau jangan marah-marah dia sangat. Dia tak salah. Inilah masalah kampung ni. Curi buah orang tak salah. Panjat pokok orang tak salah. Yang tu tak faham betul lah dengan pemikiran orang kampung. Engkau pun orang kampung. Kau dilahirkan di kampung. Dibesarkan pun di kampung. Apa yang anak kau buat tu, ha? Engkau dah buat 10 kali lebih dahsyat. Tak ingat? Bapak, sebab Yanto ingatlah. Yanto tak nak dia jadi macam Yanto. Sekurang-kurangnya, kalau dia duduk kat flat, tak adalah dia manjat sana-sini. Sakit. Aduh, sakit, Nyai. Aduh, kesiannya cucunya. Mak, dah. Tak payah nak kesian-kesiankan. Tak payah nak bagi muka, Mak. Dia yang nakal, dia yang jatuhkan. Biar dia yang tanggung. Kalau macam ni, besok tak payah puasa, Mak, tak payah, Mak. Dia nak sangat jadi lasak, kan? Biar dia belajar apa itu rasa sakit. Setengah hari pun boleh. Bapak ni. Bapak, tahun lepas dia dah puasa penuh. Tahun ni pun dia kena puasa penuh. Sebab dia bukan sekolah makan, Pak. Dah lah. Yang tu nak balik dululah. Mak pergi dulu. bila datang lagi? Tahulah, Mak. Tu shift sisu tu. Bukan tentu pun. Sekejap macam ni, sekejap macam tu. Helmi, ingat besok bangun sahur. Lepas tu puasa. Jangan nak puasa separuh hari ke suku hari ke. Ingat, ayah mungkin tak nampak, tapi Tuhan nampak. Ingat, Datuk tak tahu nak salam. Ha? Budak bertuah ni. Mau beli air batu lah? 2 je ke? 2 je. Saya minta maaf tau. Pasal hari tu saya langgar awak.
Sebenarnya, saya baru belajar naik basikal. Oh, tak apa-apalah. Saya pun kadang-kadang naik basikal pun jatuh. Saya balik dulu tau. Hati-hati. 艾琳，什么事，爸？爸，你这个板放在这边来做什么？这个板是拿来挡水的，下雨的时候不要给水流进来。可是现在都没有下雨。啊，难道等到下雨的时候才做啊？你知道我们这里每年年尾都会下大雨的啦，我们先准备好。来，去后面帮爸爸拿多几个麻袋来，这样子的。 Nah, yang ibu kirim. Kasih. Kenapa beli dua? Patutnya kita kongsi je. Tak apalah, Bu. Biasa kan puasa. Ni hari makan pun puas. Kalau kat rumah nenek tu, mesti nenek tak bagi beli gini-gini kan? Bukan ibu nak makan pun ni adik dalam perut yang teringin sangat. Orang sepatutnya kalau mengandung kena jaga badan. Ni tak. Yaya habiskanlah. Dah makan. Makan je lah. Leha jamah je mak buat rasa-rasa nak hilangkan ngidam. Hari tu kat rumah mak sana ada buat beling aput. Tak mak. Alhamdulillah kali ini mengandung tak adalah teruk sangat. Macam masa hamilkan Yaya dulu. Lemah je. Tapi kali ini kuat sikit. Nak berpantang kat mana nanti ni? Kat sinilah mak. Gas tak cakap pun. Bila bersalinnya? Lepas raya. Gas. Madang buat perancangan sendiri tau. Nak kahwin dulu tak bincang. Nak pindah sana tak bincang. Nak suruh mak jaga bini dalam pantang pun tak bincang. Bakallah nak sorang. Awak kalau tak boleh puasa tak apa. Nanti lepas bersalin ni boleh je awak ganti. Alah, tak apa. Semua sikit je ni. Jangan paksa-paksa. Awak kena jaga kesihatan. Nanti kalau tak sihat, nanti baby kita pun tak sihat. InsyaAllah dia kuat. Kuat macam ibu dia. Kuat-kuat pun awak nak kena rehat. Tengok, cuaca pun sejuk. Saya rasa nak hujan. Dah, awak rehat kat dalam. Pelan-pelan. Kalau tak berpantang, macam itulah. Kenapa tak kerja Helmi? Lah, Helmi tak payah puasa. Sebab tu Nyai tak kejut kan? Tapi Helmi tak puasa. Kan ayah dah cakap. Ayah kan tak ada sini. Ayah tak perlu tahulah. Tapi ayah cakap Tuhan tahu. Macam mana kalau Tuhan bagi tahu ayah? Salah je lah. Cepat sahur. Nah. Dah negak azan ni. Kan? Tak sempat? Tak apa. Helmi dah makan kurma. Nak puasa juga? Saya nak tanya awak satu benda. Tapi saya bukan mengadu tahu. Apa dia? Kenapa awak tak bagi tahu dengan mak yang saya dah berpantang dekat sini? Dah tentu-tentu awak dekat sini. Pantang pun dekat sinilah. Kenapa?
Mak nampak macam tak sanggup. Dia bising tau. Kalau mak tak boleh nak jaga saya berpantang, tak apa sayang. Saya boleh balik rumah mak saya berpantang kat sana. Leceh lah. Mak kata awak tak bincang dengan dia. Alih-alih je awak ada rancangan sendiri dah. Awak kenalah kasih tahu mak khusus-khusus. Tengoklah macam mana. Mak tu sensitif sikit. Cakap sikit aja merajuk. Mana boleh macam tu? Awak kalau nak mak tu sayang saya dengan Yaya, awak tak boleh macam gitu. Yalah. Awak rehat je dulu. Saya nak siap-siap pergi kerja. Terima kasih. Elmi? Elmi nampak lesu aja. Tak apa. Helmi boleh pensan lagi. Masih boleh puasa. Kalau gitu, Elmi masuk, rehat. Masuk aja rehat. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Pak. Hari ni nak buka apa? Asam pedas ni, Pak. Dah ambil ni bunga gantan ni. Bolehlah. Tapi lauk sahur tadi ada lagi? Ada, kenapa? Macam mana? Betah duduk sini? Leha suka? Selesa? Aman? Yaya? Ibu suka, Yaya pun sukalah. Kan nenek kata jangan jadi anak derhaka. Suka sangat agaknya kan? Sampai lepas bersalin nanti pun nak duduk sini. Suami Leha ada dekat sini. Takkan Leha dekat sana kan? Nanti mendahaka pula mak. Suami kau tu bukan tak ada pelajaran. Dia boleh fikir kan? Mak ni fikirkan kau. Tu anak dalam perut tu. Tak macam tu Cik Muna. Yelah, dah namanya ibu. Mestilah anak-anak yang kita fikirkan. Semuanya demi kesenangan anak. Dengar tu. Kat rumah semua cukup tau. Kalau tak cukup, bagi tahu mak, mak boleh tambah. Tak ada apa yang tak cukup kat sana, mak. Tapi dekat sini pun tak ada apa yang kurang. Depan mertua manis betul mulut kan? Sampai mak sendiri pun dah tak ingat dah. Macam itulah Cik Muna. Dia yang muda ni jarang-jarang jenguk kita. Kita yang tua pula yang selalu bertanya khabar. Cik Muna, saya minta diri dululah. Ini ada sedikit untuk berbuka. Ya? Susah-susah aja. Terima kasihlah. Sama. Tak diri dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nenek balik dulu. Sayang. Betul ni tak nak balik sana. Leha nak tinggal sini. Jangan masa susah nanti tercari-cari pula. Mak tahu bila masa Leha susah. Waktu Leha kahwin dengan Kamarudin dulu. Mak tahu bila Leha susah. Masa Leha tinggal dengan Mak. Semua benda jadi susah. Benda senang pun jadi susah. Semuanya nak ikut kehendak Mak. Semua nak ikut telunjuk Mak. Sampaikan Kamarudin tu tak senang nak tinggalkan rumah tu. Itu masa Leha susah. Oh, jadi mak kau sendiri yang menyusahkan hidup kau. Jadi sekarang ni hidup kau senang. Gitu. Sebab dada Leha lapang, Mak.
Biarlah tidur tilam tak empuk. Tapi yang penting, Leha boleh tidur nyenyak. Biarlah lauk tu tak penuh dekat atas meja pun. Yang penting sekali, Leha ni dapat makan lebih berselera. Sebab apa? Sebab dada Leha lapang, hati Leha senang. Senang sangat, Mak. அத்தா இதெல்லாம் விற்கிறதுக்கு இல்லை தானே? இல்லை. நான் எடுத்துக்கவா? அது எதுக்குடா உனக்கு? இல்லை, என் கூட்டாளிங்க கிட்ட கொண்டு போய் விற்கலான்னு தான். அடப்பாவே, முடிஞ்சு போன கரை ரொட்டியை உன் கூட்டாளிங்க சாப்பிட்றாங்க. டேய் வேணா சொல்லி புது ரொட்டி எடுத்துக்கலாம். பரவாயில்லம்மா, இதுவே போதும். போதும். எங்க அப்படி ஓடுறான்? பார்த்தது போதும். சீக்கிரமா வெட்டிட்டு வியாபாரத்துக்கு கிளம்புங்க. Helmi, Helmi. Ya, Ai. Cepat. Meh, turun. Ai, dah boleh buka dah? Belum lagi. Turunlah. Tapi Helmi dah boleh makan. Duduk. Ya ke? Belum lagi. Tapi Yai tengok, Helmi lemah. Tapi nanti Tuan nampak. Kalau tak makan, nanti mudarat. Assalamualaikum. Bapak, Mak. Ya, Mak kat dapur. Ya. Kat dapur. Kata minggu depan nak datang. Si Sulastri ni risau kan si Helmi. Yalah. Katanya kita nak berbuka puasa sama-sama tu yang kita datang ni. Nanti dah buka, cepat-cepatlah balik pergi kerja. Su, bawa apa tu? Ni Mak, ada cuaca sikit. Marilah kita ke dapur. Ayah datang ni, salam. Ni, Gas nak cakap sikit pasal Leha. Apa pasal? Yalah, mungkin Gas tak cakap dengan Mak. Nanti bila pantang nanti, Leha tak balik kampung dia tau, Mak. Leha berpantang dekat sini. Kenapa? Leha mengadu dengan kau ke? Taklah. Yelah, tiba-tiba cakap pasal ni. Taklah. Tapi, yalah. Gas tak bilang dengan Mak awal-awal. Ingatkan Mak tak kisah. Sebab, yalah dia kan cucu Mak. Darah daging Mak. Dan tentu Mak tak kisah kan untuk jaga. Kau bilang ke, kau tak bilang ke? Suka hati kau lah, Gas. Mak, sikit hari Gas ada terkasar sikit dengan Mak. Gas nak minta maaf, Mak. Mak mentua kau ada datang siang tadi. Tahu, Leha ada cakap tadi. Ni Mak nak ingatkan kau, Gas. Leha tu dah dekat harinya. Kena jaga betul-betul. Isteri memang isteri. Isteri kau tu tetap anak orang. Jangan jaga hati isteri je. Hati mentua pun kena jaga juga. Hati mak ni tak jaga pun tak apa.
Hai. Kenapa tak makan? Agaknya tak kena dengan tekak dia. Ya tak iyalah Nyai pun. Ayam goreng ni tak ada. Ya. Nyai lupa nak goreng. Besok Nyai goreng. Sekarang makan yang ni ya. Makan. Baguslah anak ibu ni. Sakit-sakit pun boleh puasa 1 hari Nama pun anak lelaki kan. Besok-besok nanti baiklah kaki tu. Awak tahu tak? Kalau tak kan, mak dengan bapa suruh si kecil ni tak payah puasa. Tapi saya yang paksa. Makan. Ada dia. Bagi ibu kamu minum. Bu, nah. Air apa ni, Mak? Minum aje lah. Bukannya racun. Air halia dengan madu. Untuk apa? Untuk hilangkan sesama. Tak nak minum tak apa. Tak apa. Saya minum. Sesama pun tak baik-baik lagi ni, Mak. Nah, bagi ibu kamu pakai. Terima kasih, Mak. Sayang, tolong ibu. Tolong pakankan ibu boleh? Boleh tak? Salah kaki tu. Tarik pelan-pelan naik atas. Pandai nak ibu ni. Roti. Uncle, roti satu ringgit. Wah, Maidin. Niaga dah bagus, Bagus. Okey. Bagus. Assalamualaikum. Belum. Bayar. Ni ya. Ni, asing. Betul ke tombong kelapa ni nak bagi Helmi? Dia suka kan?
Dia suka. Wah, cantiklah daun pisang. Oh ya, Helmi belum baik lagi ya? Selalu dia tolong ah. Dia sudah baik sikit. Tapi sayalah tak sampai hati nak suruh dia pergi kedai. Haiya, lain kali kasih tahulah. Wah, boleh hantar rumah. Tak payahlah, Sing. Awak pun bukan muda sangat. Sudah tua. Suruh Aileen buatlah. Dia mana boleh buat? Dulu dia punya abang ada. Banyak bagus Semua kerja boleh buat. Lagi cepat. Wah, duduk senang goyang kaki saja. Samalah macam Helmi. Itulah sebab Wah lagi suka anak lelaki. Anak perempuan banyak susah. Ni Wah badan banyak sakit Tapi kerja semua Wah mau buat. Sakit badan sakit kepala. Tapi Aileen rajin kan? Semua masuk buku ya, Seng? Ya. Saya balik dulu. Bye. Postman. Pa. Koko 进来的信狗狗讲今年来呀，我们一起回港崩啊！Tengok ni. Anak kita bergerak. Cuba awak rasa. Iyalah. Kan? Sini. Kecil-kecil dalam perut ni dah pandai nakal-nakal Sayang, awak rasa kan? Anak kita ni ikut muka siapa? Saya ke awak? Awak tanya saya. Mestilah muka saya. Sebab kacak orangnya. Gila, mentang-mentanglah anak lelaki. Ya, jangan main benda tu. Tak tepi. Sayang, kenapa awak alih kayu tu? Kan senang nak seberang ada titik. Saya sengaja tak nak kasih siwak tarjo tu lalu depan rumah kita. Kenapa? Kan senang. Ada jalan lain. Kan lagi dekat. Sama je. Ni, saya nak cakap. Saya dah berbual dengan Mak tau. Macam mana dengan Mak? Saya rasa hati dia dah lembut sikit tu. Itulah. Saya tetap rasa macam Mak masih tak suka dekat saya. Kalau Mak tak suka, takkan dia kasih awak stokin untuk awak pakai, kan? Harap-harap nanti bila lahir anak kita ni, lembutlah hati Mak. Tentulah. Kan cucu dia, darah daging dia. Ya. Jangan main dekat situ, kerengga. Tak ni. Lah. Apa pasal ni? Tak ada apa-apa. Main duduk, Atan. Kalau tak ada apa-apa, takkan sampai meleleh air mata tu. Ibu. Apa pasal pula ni, Ibu? Ibu dah tak sayang ayah lagi. Kenapa pula? Ibu sayang adik baru je. Ni. Suka main batu selembat tak? Nenek ada banyak kain-kain peca ni. Kita
Jahit-jahit, jadikan batu selembat, Nak? Nanti nenek ajar. Dah. Jangan nangis. Janganlah. Aku pun nak jual. Kau pun nak jual. Kenapa? Tak boleh. Janganlah. Janganlah. Dia. Kenapa bising ni? Kenapa bising-bising ni? Tak boleh gaduh tau. Tak boleh gaduh sini. Ha? Apa benda ni? என்னடா ஆச்சு? அந்த பையன் என் வியாபாரத்துக்கு இருக்க பார்த்தான். அந்த பையன் என்ன பண்ணான்? நான் கெரை ரொட்டி விற்க போன இடத்துல அவன் வந்து புழு வித்துக்கிட்டு இருந்தான். கெரா ரொட்டி புழுவா? எதுக்கு அதெல்லாம் வித்தீங்க? கோழிக்கு சாப்பாடு. இத்தனை வருஷமா அத்தான் அந்த இடத்துல வியாபாரம் பண்றான். ஒரு நாள் கூட பிரச்சனை வந்தது இல்லடி. விளையாட்டுத்தனமா வியாபாரம் பண்ண போய் சொல்லி இப்ப பிரச்சனை சண்டையில வந்து நிக்குது. யார் விளையாட்டு தெரியுமா வியாபாரம் பண்ண போனா? நான் சொந்தமாக காசு சம்பாதிக்க தான் போனேன். காசு நிறைய வந்துட்டோடனே ஆசைங்கள் கடை மாதிரி அத்தாக்கும் ஒரு பெரிய ரொட்டி கடை வச்சு கொடுத்துருவேன். உமரு, இருக்கிறத விட்டு போட்டு பறக்கிறதுக்கு ஆசைப்படாத. இப்படிலாம் கனவு காண்றது அப்புறம் நடக்கலன்னா யாரு கஷ்டப்படுறது? எங்கள் செகு சொல்லியிருக்காங்க கனவு காண்றது நல்லதுன்னு. அப்போ தான் வாழ்க்கையில் ஒரு லட்சியத்தோடு வாழ முடியும்னு. உங்களுக்கு அந்த லட்சியம் இல்லையா அத்தா? ஏய், போதும் போதும். அவனுக்கு ஒரு வாய்ப்பு தான் கொடுங்களேன். இப்ப என்னடா சொந்தமா வியாபாரம் பண்ண போற? காசு சம்பாதிக்க போறீங்கல்ல? சரி, இந்த ஒரு மாசம் நோம்பல முயற்சி பண்ணட்டும். இன்ஷா அல்லாஹ் இது லாபத்தை எட்டி கொடுக்குதா, இதை நட்டத்தில் கொண்டு போய் விடுதான்னு பார்க்கலாம். Jahit tepi dia. Baik, jarum tu. Wah, cucu belajar jahit dengan nenek lah. Mana ada dia yang sibuk-sibuk. Taklah. Nenek yang. Bagi jarum tu kat nenek. Cucuk tangan tu kan. Baru tahu. Hanya je. Dah, tu batu seremban kamu dah siap dah. Pergi main tempat lain. Mari ya.阿玲，来一下。我跟你讲啊，今年Raya前夕啊，我们早一点关店，我们又会当兵了。为什么我们要去那边？为什么阿哥不要回来找你？哎呀，他很忙的啦，没关系，我们坐火车回去。明天爸爸去丹云巴嘎买火车票。现在还有票？就算火车票卖完了也没关系啦，我们坐巴、坐摩托、骑脚车，什么都可以。阿爸真的很想念他，阿爸想见到他。来吃。Nenek nak buat apa tu? Nak pergi ke dapur lah, nak masak. Kan nak buka. Nak tolong boleh tak? Nak belajar konsep beras tak? Meh. Leah nak tolong juga boleh, Mak? Kau tak payahlah. Kau bukan boleh buat kerja berat-berat. Tak apa, buat kerja ringan-ringan je. Potong sayur ke? Kan dah kata tak payah. Lagipun, himaslah kat dapur tu ramai-ramai. Nenek, Yaya masih boleh tolong tau. Dah tak payahlah, sibuk je. Ibu lah ni. Lain kali janganlah kacau. Mana ada ibu kacau? Ibu nak tolong je. Tak payahlah.
Ibu tengok nenek tu ada juga nak berbual-bual dengan Yaya. Ibu pun nak macam tu juga. Yaya pun asyik main dengan nenek je. Biar je ibu ni Ibu sunyi tahu tak? Sendiri-sendiri je. Ibu tunggulah adik tu keluar. Ibu kan ada adik. Nanti ibu berbuallah dengan adik tu. Biarlah Yaya dengan nenek. Gini. Wah, tombol kelapa. Angka asing yang kasih hari tu. Nak cuba? Tak apalah, simpan buat buka nanti. Yaya, tak bagus tau marah ibu macam tu. Yaya tu anak. Marah ibu macam tu berdosa tau. Taklah, tak sengaja. Tapi, Nek, mak marah anak boleh ke? Boleh? Sebab dia lebih makan garam dulu. Lagipun dia marah tu bukannya apa. Dia bagi nasihat. Tapi kenapa dia makan garam? Lebih makan garam tu maknanya dia lebih pengalaman. Lebih tahu pasal asam garam kehidupan ni. Macam nenek. Oh, sebab itulah nenek selalu marah ibu dengan ayah. Nasihat. Kan nenek dah cakap tadi. Bagi nasihat. Woi! Uma, Tak puasa kan? Elmi puasa. Dia cuma puasa setengah hari je. Pasal dia belum baik sakit. Ya ke? Awak datang ni ada apa? Papa suruh hantar basikal. Oh, tengok. Apa rosak? Tak tahu ke? Rosak lagi? Alamak, bapak awak ni pun. Apa dia buat dengan basikal ni? 艾琳啊，看好来啊，这样子做就可以挡水，明白吗？ Ini baju juga. Tepung kelapa ni berapa? 爸，这多少钱？小孩子，免费请他们吃了，不要收钱。 Hei, siang tadi Elmi dah makan tau. Dia tak puasa ke? Kalau dia makan, maknanya tak lah. Puasa. Ya. Kasih. Helmi dah pandai menipu ayah kan? Elmi tak buat lagi ya. Sudahlah tu yang tu, cukuplah. Yai dengan Nyai dah ajar cucu menipu kan? Aku kesian kan budak ni. Kalau dia tak sakit macam biasa tu, aku biarkan dia puasa. Lain yang hantar ajar dia, lain pula bapak dengan mak ajar dia. Macam manalah budak ni tak naik lemak? Alah, dulu masa kau kecil pun, kau ponting puasa. Tak ada pun mak dengan bapak marah. Tak ada pun tali pinggang singgah kat badan kau. Bapak faham ke tak? Bezanya, bapak ajar Yanto benda yang salah. Tapi Yanto tak nak ajar Helmi benda yang salah. Dah lah. Yanto nak balik lah. Yanto datang sini nak tengok Helmi dah baik ke belum. Tapi makin sakit pula hati Yanto ni. Tak payah nak salam lah.
puasa. Yelah. Besok Ilmi puasa ya. Pak, tengoklah dah berbina dah badan budak ni. Nanti awak sapu minyak gamat. Minyak gamat kan dah habis. Nanti hujan reda, saya pergi beli. Mak, Ha, gimana mak? kat belakang cari bagi besar. Untuk apa? Atap tu bocor lagi. Bukannya kita dah tampal? Yelah, tu kat sana ni, kat sini pula. Itulah rumah tak pernah tengok dia orang. Dulu ada bapak engkau. Mana pernah bocor-bocor macam ni. Dah lah, cepat. Nah, Meli, gas tolong. Syida. Am. ஏன் சோகமா இருக்க? மழைமா அத்தா வீட்டுக்கு போக சொல்லிட்டாரு. சரியான மழை ஷிடா. அன்றது கூட இடம் இல்லை. மொதல் மழை நிற்கட்டும், அப்புறம் நாங்கள் போகிறோம். கெரா ரொட்டி தான் நினைஞ்சு ரொம்ப ஊறி போயிடுச்சுமா. பரவாயில்ல. வியாபாரத்தில் முன்ன பின்ன இருக்க தான் செய்யும். அதுக்கெல்லாம் மனசை தளர விடக்கூடாது. புரியுதா? நிதானமாக இருக்கணும். நல்லா நனைஞ்சு வந்திருக்க. அம்மா சுடு தண்ணி போடுறேன், நீ குளி, இல்லைன்னா காய்ச்சல் வந்துடும். ஏய், சுடு தண்ணி போடுறது இருக்கட்டும், முதல் சூடாக தேர் தண்ணி கலக்கு வா. Bapak kau rajin cari barang-barang ni. Dia yang simpan semua ni. Kenapa mak tak buang je barang-barang ni semua, mak? Alah, karung guni ni pun orang tak nak beli. Kalau karung guni dah tak nak, bakar je lah, mak. Kan senang. Sudah, nak disimpan semak, nak dibuang mak sayang pula. Ni boleh, mak? Boleh. Mak masih simpan sampai ni, mak. Jual je lah, mak. Bapak pun dah tak ada lagi, mak. Bapak engkau yang tak ada. Tak adalah. Ni bukan bapak engkau punya. Habis siapa? Mak yang punya. Lah. Gas ingat selama ni sampan ni bapak yang punya. Dulu, masa mak kahwin dengan bapak engkau, rumah kat lorong Fatimah tu nak pecah. Jadi, mak pindah sini, mak bawa lah dia ke sini sekali. Inilah kenangan apa dari rumah lama mak. Tok engkau yang buat sendiri sampan ni. Dah buruk sangat ni, mak. Mak tahu. Yelah, dulu arwah bapak engkau nak betulkan. Tapi tak kesampaian, dah ajal. Belum sampai ajal bapak sebenarnya. Kalau bukan pasal siwak tarjo tu. Ajal maut ni kan di tangan Tuhan, Gas.